sejahtera. Jumpa lagi kita dalam channel Kuku Kitchen sini. Hari ni resipi kita ialah petolak ular goreng tepung ya. Jom kita tengok. Saya nak buat petolak goreng ya. Yang ni petolak ular ya. Kita dah potong, buang kulit dia, potong, buang biji dia, potong macam ni lah ya. Lepas tu tadi saya dah letak garam sikit, lepas cuci letak garam sikit, tinggalkan dalam 15 minit supaya air-air dia keluar kan, bagi kecut sikit. Lepas tu kita dah perah, keluarkan air, perah dia jangan sampai pecah lah ya. Lepas tu saya dah cuci dan kita nak campurkan bahan-bahan untuk goreng ya. Garam, jintan halus, dalam setengah sudu teh ya, jintan halus. Kunyit setengah sudu teh. Chili powder setengah sudu teh. Tepung beras satu sudu makan. Ni tepung kacang kuda ya. Dalam dua sudu makan. Lepas tu tepung jagung dalam setengah sudu makan ya. Kita boleh gaulkan dia, gaul sebati ya. Ya, gaul sebati. Boleh renjiskan air sedikit ya, jangan terlalu banyak. Boleh goreng ya. Okey, tinggal goreng ya. Saya tekap dengan tepung beras. Masukkan balik. Sini ya. Tentul. Kalau nak guna bread apa scramble pun boleh. Nampak dah garing sikit. Boleh angkat ya. Yang lain pun goreng sampai habis macam ni ya. Ni dia resipi petolak ular goreng tepung. Memang sedap ya. Sedap. Jom try. Sila like, share, subscribe channel saya ya. Terima kasih.